Kalau ambil air semayang dalam bilik air jadi gani. Tak jadi gani esok. Jadi gani lagi. Nah, boleh. Tak mau ambil air semayang dalam bilik air nak ambil gani. Nak ambil semana air semayang? Dia ni ambil air semayang ni, dia tak ada pun dalam kitab mana disyaratkan ambil semayang, ambil air semayang itu di tempat begini-begini-begini. Tak. Yang syaratnya air tu nak buat sebagai waduk, sebagai air semayang tu mesti air mutlak. Tepat tak ke apa? Nak ambil air semayang atas bukit, bawah bukit, dalam bilik air, luar, ruang tamu boleh? Biar jeruk atas kapek, tak ada masalah. Mu lelah sendiri ya mu. Nah, di mana-mana boleh. Gidi kalau surau boleh, naik atas-atas rumah boleh. Juru ambil uduk boleh. Tapi kalau bilik air, memang tepat dia dah nak bilik air. Nak, takkan nak ambil di sing. Dia tak kata jambang, kata bilik air. Kalau ada jambang, boleh? Dalam jambang boleh? Tak ada salah ambil uduk dalam jambang, luar jambang, dalam aku jambang, masuk tu, dalam tak apa. Yang larangan membaca doa dan zikir, bukan larangan uduk. Faham ni? Nah, hak dak larang tu bukan wudu. Kita dak bahasa-bahasa orang kata bukan tu haklah kata bacaan-bacaan. Kalau tepat tu orang buang najis, maka jangan baca situ, baca luar. Sebelum masuk kat pintu bismillah baca doa. Nampak? Kaki keluar daripada tandas tu hak tepat berok kencing baru kita baca doa wudu. Ya? Yeah? Jadi larangan bukan ambil wudu. Larangan membaca zikir dan doa. Ha, faham tak tu?